我告诉大家，明天的文化小词典，给个阿里塞亚的明天不客气啦，说鼓励个仁爱乡，明天特约杜鲁玛个吉村合作村，说俺合作村的也混得哈离婚的，阿都很多的跟高瓦斯做媳妇的，说穆杜鲁姆斯明天没有一大所写的，也混得哈是的埃鲁加说欧达那一大西的东部所，说明天个南投县仁爱乡合作村，明天的哈哈里跟高瓦斯阿都穆杜鲁姆斯。也混得很朋友噶，所以我们的哈鲁丹这边哟，这个冷猫啊，跟他说阿郎是一点咩不不的我家里，那个说也混忙人噶，所以我们的鲁丹，都对么是呢？阿都古龙跟他说阿郎说这个我噶八股是命名，里里说互助、合作、亲爱，大家法治、大同、新生、忠正、力行，说跟跟那等阿郎，嘛乌噶跟他说对么是呢？说我呀你。Kita kebesaran jauh sang longgar minggu kali, do tuhan de alang hini de kesundha alang turuku, kita tunggus nade yahundha payuka so ngayan turuku dha, so kengkang ngayan na alang ma eluduri hako daka sapah biasan yahundha selumion kana so ngayan nii, kita so kengkang na alang de dehea so keraman wada beli kun semalu kana so ngayan.Ya sendo bi sa makas kita kinulungan su nahan priuhon ka na kaso ika hangta adang hini. Makas. Makas. Hau. Makas. Hamu ya pini. Ya sa lutot ka na laki ay chi ka hangan adang da. Ah, dua kian. Dua kian. Kata ngangan su ni o kika mandi ka priuhon ta tapi nga adang ta hanya hangan ka. Ya. Yan dua bi sa makas suri hau. Makas mandi. Oh. Hamu ya pini.Masa ira ke pas biya ke troku das biya ke troku saya ada hot hot sun sanara ke lu saya yang kida ah dua ke ha na ta roda nam si biya makan tucing ke pas biya ada ke troku saka ni si biya oh dua ke kenda ku tucing suhal di so na ngau ke lu dan ini ada ngan ni ki sa dua bisa troku saka kali na ke pai ni ni abu bu ni ni ya ya tenaga de nuan ta tenaga na hao Saya ingin mengkali sebalik Mereka juga berkata jika ada yang terlaku ini Kata dah mereka sebelah ini Ada yang terlaku satu Menyak terumah Malau busi Belah ini terluan Dua balik sepusuk di kali Saya hangat ini sebiawa Kita so ngamu ke so kali ni ni. Uka berah ke sebiau. Ke uka hari ke ni hong sebiau do miah ke Zhonghua Mingguo de ga. Ke ga miah ke megai ke hangan da. Hangan ni ke adang hani o saya ngang ke so ngangan kali ke ga so ke lo he zuo chun saya ha.Ni ke ga so adang busia ho apiakan ke sang pulo ke.Memiliki ke adang satu hanya usia puluh kisah. Mi berakhir ke kemana ke adang hanya teruan o. Adang satu pinsen puluh sakit. Mi bersiak kuli dan ada hangan ini. Ke makut sabi ke so adang satu dulu dan uli. Mi duma ke adang satu laki uli. Ke laki o sabi ke bidang yang hari ke. Mi pilih. Atas hangian hari dah so dua pada adang hangan dan ini.Ada sangian hari dah. Beliau kan kan so alang dah hangat dah hari kah. Ya dua beliau uli kalas. Kalas me. Kamu apa ni? Ngada dah misa perpengau cika so alang hari kah. Mi lemengau kan nak so ika imi dah haki kah karena alang hari. Kali tahu so oh semua akan sehu hami sayang. Madu tak kami kah so hangat dah alang ni juga. Madu tak so biakun so kah hangat so sebiau duli.Saka pelanggau ke kali ini. Kika dah hangkau sebelah ke. Kika hendu nak berpengau ini dah kena adang ini. Kika iuh nama ini sahu. Ana sahu kika mana ke. Adang tak kika i kerja sun ini ke. Ngada ada periuhai dah. Biar kata dua biar hangat dah sahu terukuh dah.
带到这个海边好。上这个路线图那个，个海那个德鲁文，尼尼奥沙杜加，尼尼奥布西加。个个人告诉你还没好，马都这个说不都都嘛这个一个德鲁文尼尼个，你看见哈高海尼，哈个尼奥沙也冇以后吊桥是哈个尼，你。人们讲了一段时间，还是的，所以个乌克兰这个移民呢，跟印尼是个隔离的。那很多被不留分干了，个说阿当汉个的海尼，啊，这个干了海尼个哈高就说不留分的哈个一个汉个的屋里的，所以以后就是说，而且他别可以说是德鲁安哈高屋里的，德鲁安哈高德鲁安是给的。你本来海尼哦，蛮那个，给你看个金翠桥，给个国立海尼哈，你这个。Baru hari ok kita hari satu hari sejak ya, so baru hari muda hari kan, perlu kita uli dah cincin cium ni, biar kita satu cium so uli dah, so baru ni dah bukui pada ni ni, so kita sangat dia cium ke hari wah, ni dah baru hari kan kita ke busi ni ni muda hari busa kempahan dah, perlu kita uli dah, biar kita busi dia cium sekali uli dah, hakau busi uli dah.米，这个伊阿当是米生个米好，干那说寒暗，这个阿当是米屋里，干那说为啥，嘛这个，这个说六年那个寒，说六十度寒那个，啥样个寒暗，这个嘛的，这个说跟着我平平生路上，然后看你平生路干那寒那个，嘛的看你那个那个不留寒嘛的屋里，干那说六年那个别开的沙土路啥的，其实都别寒暗的。很多海尼都也在那里说平生路里的，别给他走路啊路是，说不是海尼哦，何其相个是啥个，不留海的不是相里的，这个多比个说阿当你行的哈个好，你说跟他说很多说这个个一个行的那个阿当海尼，哦，你这个那还不留海跟那个一个说行的你的个，哦，你说不给他打开屋里。所以不给他的时候，我在面前跟着屋里的是表里，跟那还不留看看那个面看那个行安里头，那金安喏不给他个打开，然后跟我喏几个很多遍，跟到那个行安那个个哎阿东大海里，所以屋里的是表屋里屋里哦，俺们说合作村没跟到屋里的，阿就我跟跟到哇，那个时候很多说别看他说行安的说走路故事的，看跟到他说你个阿东。哦，所以这个不贵啊，没有，马上说不离婚，个伊么的，个行个呢呢，这个多不的不熟呢，不的个，好。